Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam gadis untuk semua. Welcome back to my channel. Jadi, video kali ni video yang ditunggu-tunggu video pasal Q&A. Jadi sebelum apa-apa aku nak cakap terima kasih dekat semua yang mana yang support, yang mana yang dah bagi soalan korang dekat aku. Sebab total semua soalan yang aku dapat adalah 88 soalan. Memang bapak banyak. Aku rasa aku cuba jawab semua kalau aku sempat. Kalau aku tak sempat, aku takkan jawab semua. Sebelum tu aku cuma nak cakap yang akan ada part 1 dan akan ada part 2. Sebab aku kena pecah tengah. Sebab kalau drag sangat, kalau video panjang sangat, aku takut korang bosan pula kan. Jadi aku akan pecah kepada 2 video lah. Dan yang mana yang soalan yang tak masuk dalam video ni mungkin akan masuk dalam video yang part 2 nanti. So tanpa membuang masa, sebab aku kan bebel kan, buang masa, video lagi panjang, lagi korang bosan kan. Jadi tanpa membuang masa, soalan yang pertama adalah daripada Bro Aiman Firdaus. Dia tanya squad tahun berapa yang jadi favourite abang. Jadi squad Arsenal yang paling favourite bagi aku adalah, selain daripada Invisible, aku boleh cakap squad 2007-2008, masa lepas pada Henry Chow, lepas tu Eduardo masuk. Bagi aku team tu cukup solid untuk menang Liga, tapi disebabkan injury kepada Eduardo, lepas tu kita tak berapa konsisten, lepas tu ada case yang Galas jadi captain, lepas tu dia menangis. Tu bagi aku memang kacau kacau. Season yang kacau bilau untuk Arsenal. Tapi bagi aku untuk squad 2007-2008 tu bagi aku dah cukup bagus untuk kita menang Liga sebenarnya. Cuma itulah, tak ada rezeki nak buat macam mana. So Sazali Azali, Sanchez, Giroud, Ramsey, Ozil versus William, Pepe, Lacazette, Aubameyang, pros cons. Kalau dipilih antara 4 player dan 4 player yang aku cakap tadi, aku pilih Sanchez, Giroud, Ramsey, Ozil. Sebab apa? Sanchez boleh score, boleh create. Giroud ada finisher. Ramsey boleh buat larian daripada bahagian midfield, dia pun boleh score. Ozil kita tahu dia adalah the master of killer pass. So dia boleh bagi umpanan-umpanan dekat 3 pemain yang lain tu, Ramsey, Giroud dan juga Sanchez. So bagi aku memang complete front four lah bagi aku. Kalau nak dibandingkan dengan William, Pepe, Lacazette, Aubameyang, kita tak tahu dia orang punya konsistensi tu boleh pergi jauh mana kan. So Sanchez, Giroud, Ramsey, Ozil aku pilih. Best Arsenal all time line up, tanya Aiman Rauf. So best line up untuk all time, untuk time frame sejak aku sokong Arsenal sampai ke sekarang, aku pilih keeper David Seaman. Lepas tu centre back aku pilih Sol Campbell dan juga Tony Adams. Lepas tu left back aku letak Ashley Cole. Lepas tu right back aku letak Bakary Sagna, sama macam Pak Put. So untuk double pivot aku letak Vieira dan juga Gilberto Silva. Lepas tu attacking midfielder Dennis Bergkamp. Left wing ini yang payah sebab ada Pires, ada Sanchez. Tapi kalau kau tanya aku letak Sanchez. Lepas tu right wing aku letak Freddie Ljungberg, satu player yang sangat underrated bagi aku. Lepas tu striker memang tak lain tak bukan Thierry Henry lah, tak ada orang lain. So itu adalah best line up all time sejak aku suka Arsenal sampai ke sekarang lah. Jadi next question, Al-Absyah 26, abang suka Willian Dinho, Odegaard ke Smith Rowe punya gameplay lagi? Saya tanya je. Antara 3 ni aku suka Smith Rowe sebab dia mengingatkan aku dekat Ramsey. Sebab aku memang cukup minat Ramsey sebelum dia pergi Juventus dulu. So disebabkan dia ada ala-ala gameplay Ramsey tu, aku suka Smith Rowe lah. Sebab kalau nak dibandingkan dengan Odegaard ni dia lebih ingatkan aku pasal Ozil. Sebab dia tak ada speed, tapi vision tu dia yang mahal. Dia punya main skill dia adalah dia punya vision. Willian ni kita tengok Willian, kita ingat Willian lah. Tak ada player lain yang kita akan ingat kalau tengok Willian. Jadi Talha Iswan, abang troll pemain kelab lain saya tak terasa langsung, tapi Wan guna troll sampai saya nak report channel dia. So Wan, kalau kau tengok channel ni, jaga-jaga lah. Kalau apa-apa jadi kat channel kau dah tahu lah siapa yang buat kan. Talha Iswan, kau siap je lah kalau Wan cari kau. Jadi kalau jawapan aku pasal troll-troll ni, bagi aku masing-masing ada cara sendiri. Mungkin Wan ada cara dia, aku ada cara dia, Fakput pun ada cara dia. So kita tak tahu kan. Kita tak boleh nak puas hati semua orang. Mungkin ada orang yang suka cara aku, mungkin ada orang yang suka cara Wan, mungkin ada orang yang suka cara Fakput. So ikut terpulang masing-masing ikut individu tu sendiri pilih kan. So mungkin
Talha Iswan ni dia lebih suka cara Wan review berbanding aku. So aku tak ada masalah pun. Tu jawapan aku dari sudut serius lah. So kalau dari sudut dari sudut yang troll-troll ni, bagi aku kalau Wan, kalau channel kau kena report, kau cari Talha Iswan, memang tak ada orang lain dah. So Rafiq Zairul, senarai pemain Arsenal beli dengan hype yang tinggi tapi flop. Aku tak boleh senaraikan ramai-ramai. Bagi aku bagi satu nama ya. Aku rasa yang hype tinggi masuk Arsenal tapi flop, aku cakap Andre Arshavin. Sebab time tu dia masuk Arsenal Januari 2009. Lepas tu dia baru perform dengan Rusia pada Euro 2008. Time tu nama dia memang top gila. Bayern Munich pun target dia, Barcelona pun target dia. End up Arsenal yang dapat beli dia daripada Zenit. Jadi dia punya impact dia kat dalam team sana bagi aku tak sampai KPI lah orang cakap kan. Sebab selain daripada dia skor 4 gol lawan Liverpool kat Anfield tu, bagi aku dia punya impact dia ada. Dia macam okey so-so, tapi kita expect yang lebih lagi daripada dia, tapi dia tak capai target tu. Faham tak maksud aku? So nak kata flop sangat tu tak lah, cuma dia tak sampai KPI lah, macam tu lah. Lepas tu pembelian pemain yang bijak dari Arsenal sejak tahun 2000 bagi aku Fabregas. Sebab kita memang tak expect langsung dia boleh jadi star macam apa yang dia jadi sekarang. Kita pernah kenal Fabregas macam mana kan, sampai daripada akademi dia naik sampai jadi kapten Arsenal. Bagi aku memang tak expect lah benda tu akan jadi kan. So pembelian pemain yang bijak bagi aku Fabregas lah. Amir Haziq, pendapat abang pasal Aliko Dangote. Aliko Dangote ni buat masa sekarang dia masih dalam peringkat yang rumours, peringkat awal lagi. Tak tahu lagi sama ada dia jadi ke tak beli Arsenal. Sebab kita kena fikir dari segi faktor Covid apa semua. Walaupun dia billionaire, dia tetap efek dari segi kehilangan duit, kehilangan kerugian apa semua. So kita tak tahu sama ada dia akan proceed ataupun tak. Tapi buat masa sekarang nampak peluang tu cerah lah yang dia akan beli Arsenal. Kita tahu lah siapa je yang suka kerongki dalam kalangan fan Arsenal kan. So ya. Jadi AR Amir Rashid, kalau aku salah sebut nama kau, sorry sebab kau short form kan. Match paling tak boleh nak dilupakan sejak sokong Arsenal, Champions League Final 2006. Match yang paling aku tak boleh lupa sekali. Sebab banyak kontroversi, Lehmann kena red card. Lepas tu Barcelona dalam 10 minit ke 5 minit terakhir dia skor 2 biji. Lepas tu dia comeback, dia menang Champions League. Aduh, sayang lah. Kalau Lehmann tak kena red card tu, bagi aku peluang untuk Arsenal menang Champions League yang pertama tu memang cerah lah kan. Tapi yalah, apakan daya. Ya, Champions League Final 2006. Jadi Afnan Nasim, selain YouTube, abang kerja apa? Aku tak boleh nak review kat sini. Tapi aku ada kerja lah. Selain daripada YouTube aku ada kerja, tapi aku tak boleh nak review kat sini lah. Okay. So Muhammad Fauzi Johari, abang suka guna Facebook, Twitter, Insta atau TikTok? Facebook, Twitter, Insta aku ada. Siapa yang dah follow tu dia orang tahu lah. Sebab aku selalu dalam setiap video aku letak dalam description box. Dalam video ni pun kalau kau tengok kat bawah pun ada juga. Siapa yang nak follow, follow. Siapa yang tak nak aku tak paksa. Jadi TikTok aku tak ada. Aku tak pakai TikTok. Aku bukan benci bab gelek-gelek ke apa, tapi memang aku tak suka pakai TikTok. Tak tahu lah kenapa. Jadi Silver Gaming, bang, player yang abang minat 2021 ni, untuk Arsenal, Saka. Kalau untuk general, aku suka Lewandowski ataupun Haaland. Aku lebih suka Haaland lah. Sebab bagi aku memang untuk player 20 tahun, lepas tu kau ada rekod macam mana dia ada rekod dia dekat Dortmund sekarang. Appearance dia, gol dia lagi banyak pada appearance dia tau dekat dalam jersey Borussia Dortmund. Gila tak gila. So bagi aku Erling Haaland lah, aku suka dia. Tapi nak harapkan dia datang Arsenal tu bagi aku memang bapak tipis kan. Kalau kau cakap siapa-siapa pun aku rasa dia orang gelak je kan. Jadi Apollyon Lucifer, pendapat tentang situasi Reiss Nelson buat masa sekarang ni dengan cerita buat nak jual dia. Sayang, sebab bagi aku dia ada potensi yang sama macam Saka, potensi yang sama macam Martinelli untuk berjaya dekat Arsenal. Tapi entah mungkin ada kes belakang takbir ke, mungkin
dia tak perform time training ke, mungkin Arteta tak suka attitude dia. Ada banyak persoalan lah, kita tak tahu belakang takbir macam mana kan. So kalau untuk dari segi jual dia, bagi aku kalau betul Arteta tak nak pakai dia, terpaksa lah, nak buat macam mana kan. Kita kena terpaksa lah jual juga lah. Dia senang tapi memang bapak sayang lah. So Triple A, kenapa muka macam Arteta? So aku tak tahu. Aku tak tahulah. Aku tak ada nombor Arteta, aku tak ada talian darah dengan Arteta. Aku tak tahulah masa kecil mungkin aku lahir dengan dia, tapi aku terpisah sebab troli terpisah ke apa, aku tak tahulah. So nantilah aku tanya mak aku kan, sama ada kalau dia tak kenal Arteta, so aku tak ada talian darah lah. Tapi kalau dia kenal Arteta, mungkin aku ada talian darah, aku tak tahulah. Jadi Akmal Aiman, adakah Arsenal perlu lepaskan Hector Bellerin untuk summer season nanti? Kalau kita dapat offer dalam 30 juta atau 35 juta, why not? Kan? Sebab Arsenal ni dia ada apa? Macam kalau beli player, dia akan jual dulu sebelum beli. Itu Arsenal, dia rolling duit dah. Jadi mungkin kita jual Bellerin, kita boleh improve, kita beli long term punya right back macam Max Aaron, macam Tariq Lamptey kan, yang boleh improve squad. So why not? Jadi Alif Haikal 20, dia tanya pendapat Brozul mana lagi better, David Seaman atau Jens Lehmann, apa sebabnya? David Seaman, Jens Lehmann, dua-dua legend tu. Dua-dua aku minat, dua-dua aku sempat tengok untuk main kat Arsenal. Kalau tanya aku lebih prefer David Seaman sebab dia sikit je pasal disiplin. Yang lain semua dari segi kekuatan sama. Bagi aku memang level. David Seaman dengan Jens Lehmann, kalau kau tanya siapa-siapa pun memang soalan memang bapak susah. Aku rasa susah nak jawab lah dari segi kekuatan masing-masing. Tapi dari segi disiplin, Jens Lehmann ni dia memang kaki gaduh, dia memang tak relax punya orang. Tapi David Seaman ni dia relax je. Dia macam jenis orang yang cool, orang yang chill. Yang Lehmann dia sebaliknya. Itu yang beza. So kalau kau tanya aku pilih siapa, aku pilih David Seaman lah. Hanya sebab disiplin. Itu je. So Farouk Al-Yeager ni, Kate Yeager memang pengaruh Transformer kan kau ni. Apa kerja bro yang lain selain jadi content creator? Aku ada kerja tapi aku tak boleh nak review kat sini lah. Selain daripada aku buat YouTube, aku ada kerja aku, tapi aku cuma tak boleh nak cakap kat sini lah kan. So sejak umur berapa minat Arsenal? Sejak aku sekolah rendah tak silap aku rasa dalam darjah 2, darjah 3 macam tu aku dah fanatik tengok Arsenal. So kalau main bola bro suka main position mana? Aku ni kidal. Aku ni berkaki kiri, kidal. So masa aku muda-muda dulu, masa aku main kat sekolah dulu, aku kira pelari pecut. Aku dulu masuk dalam 4x100, 4x200, 100 meter apa semua kat sekolah kan. Sampailah masuk sekolah menengah, badan aku mula naik, aku mula berisi. So aku dah stop semua. Tapi kalau kau tanya aku dari segi main bola, dulu aku suka main kat belah kiri. Maksudnya tak kisahlah winger ke atau left back ke, tapi sebab aku berkaki kidal, aku suka main belah kiri. Itulah aku harap aku jawab soalan kan. So Omega GG, bang rasa Arsenal akan beli Odegaard secara permanen tak untuk season depan? Sebab dia bergantung pada Real Madrid. Sebab aku dengar Odegaard dengan Zidane tak ngam. Cuma masalahnya selalunya kalau kau beli pemain Real Madrid ni, selalunya harga memang confirm kena ketuk. Memang kau paling minimum pun atas 30, atas 25 lah paling busuk kan. Kau tengok harga Ceballos berapa Real Madrid nak kan. Tapi Odegaard ni dari segi umur, dari segi potential, aku rasa dia punya value dia lagi tinggi pada Ceballos. So bergantung pada Arsenal lah, sama ada dia orang nak berbelanja besar ataupun tak. Itu bergantung pada Arsenal. Jadi abang rasa nak Liga Nino dalam tim Arsenal tak jika Odegaard tidak dibeli secara permanen? Tak. Sebab MU minta 20 juta. Lingard pun dah nak masuk 27, 28. So bagi aku untuk long term bukan good business. Lagipun dia ada sejarah dengan MU. So kita pun tengok apa jadi kat Welbeck. Sejak masuk daripada MU, dia masuk Arsenal, lepas tu dia jadi macam injury prone. Walaupun sumbangan dia ada untuk Arsenal, tapi dia tak memberi impact yang besar sejak dia datang daripada MU kan. So Lingard bagi aku tak out, aku tak ambil dia. Jadi Syarif Daud, abang perasan tak nama abang Wan adalah singkatan kepada nama William?
Ini kau kena cakap pasal Wan lah. Wan, kalau kau tengok video ni, banyak soalan yang berkaitan dengan kau ni kat sini. Abang perasan tak nama abang Wan adalah singkatan kepada nama William? Wan, jawab Wan kat komen. Muhammad Azrin, rasa-rasa lepas tak untuk slot Europa League season depan, maksudnya top 6 dalam EPL? Boleh, tapi kena konsisten start daripada game lawan Burnley hujung minggu ni. So kena konsisten lah, start daripada sekarang sampai akhir musim. Jadi benda boleh jadi, apa-apa boleh jadi kan, bola tu bulat. So ya. Lepas tu Ahmad Rizal nak tanya pendapat tentang MC sekarang dan kenapa mereka suka untuk dikalahkan. Pertama sebab Ruben Dias, sebab dia orang ambil iktibar last season, dia orang punya centre back banyak injured, macam Aymeric Laporte. Lepas tu dia orang rindu dengan kelibat company. Lepas tu dia orang dah belajar daripada kesilapan, dia orang beli Ruben Dias. Lepas tu John Stones back in form, dia dapat balik form dia. Lepas tu Aymeric Laporte pun return. Lepas tu lagi satu, City ni dia punya squad depth lah. Kau keluarkan De Bruyne, kau tarik De Bruyne keluar pada tim, dia orang masih ada Bernardo, dia orang masih ada Gundogan. Lepas tu dekat winger, kalau Mahrez injured, ada Ferran Torres, Phil Foden pun boleh main winger. So tak ada masalah lah dia orang kan. Dia orang ada cover yang cukup lah dari segi apa, dengan fixture yang orang kata pack lah sekarang kan, musim-musim Covid ni. So dia ada advantage yang besar berbanding dengan tim-tim lain. So tu je lah. Jadi aku rasa setakat ni je soalan yang aku jawab. Aku akan berhenti kat sini. Jadi kepada siapa yang soalan tak keluar dalam video ni, mungkin akan ada kat part 2. Jadi korang kena stay tune lah dalam video part 2 nanti. Aku akan release dalam esok atau lusa sebelum game beli kan. Jadi ya, aku rasa video aku sampai sini je. Dan jangan lupa like, jangan lupa komen, jangan lupa share. Aku rasa video aku sampai sini lah. Dan kepada siapa yang belum subscribe, aku boleh subscribe. Dan jangan lupa tekan butang loceng di sebelah butang subscribe tu, supaya korang takkan miss video aku lagi. Dan akhir kata dari aku Zul sign out. Aku dah lupa lirik kan ni.